Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat datang ke tahun baru 2021. Video saya kali ini adalah sebagai penutup untuk tahun 2020. Dan seperti anda sedia maklum, tahun 2020 adalah tahun yang mencabar untuk kita dalam menghadapi jangkitan COVID-19 yang melanda negara kita dan keseluruhan dunia. Untuk slot video saya kali ini adalah dibawakan khas berkaitan dengan COVID-19. Jadi, sebelum kita menonton video ini, adakah virus COVID-19 adalah satu kebetulan ataupun ciptaan manusia? Untuk tidak memasa, saya akan bawa anda bersama-sama saya untuk menonton berkaitan dengan COVID-19, yaitu daripada channel Kopi Kopi Go. Zombie Apocalypse. Terima kasih masih lagi bersama saya di channel Mantap TV. Dan seperti yang saya maklumkan awal-awal tadi, kita akan melihat satu video yang dikeluarkan oleh channel Kopi Kopi Go. Oke, sebelum saya memulakan siaran berkaitan dengan video Kopi Kopi Go, yaitu berkaitan dengan coronavirus diramalkan bertahun sebelum ia terjadi. Jadi, adakah apa yang dikatakan oleh Kopi Kopi Go ini, coronavirus itu adalah satu konspirasi ataupun kebetulan virus ini wujud pada tahun 2020? Sebelum saya reaction berkaitan video yang dikeluarkan oleh Kopi Kopi Go ini, terlebih dahulu jangan lupa subscribe channel Mantap TV dan juga jangan lupa subscribe channel Kopi Kopi Go, dan saya akan sertakan link Kopi Kopi Go di bawah video ini. Jadi jom sama-sama kita tonton adakah apa yang dikatakan oleh pemilik channel, yaitu Ikram. Dan Ikram ini adalah pengasas Kopi Kopi Go, dan beliau adalah salah satu YouTuber yang terkenal di Malaysia dan juga Sabah. Oke, jom kita tonton video ini. Yaitu bertajuk coronavirus diramalkan bertahun sebelum ia terjadi. Hai guys, selamat kembali ke Kopi Kopi Go. Anda bersama saya Ikram. Menarik, hari ini kita akan melihat sebuah misteri tentang coronavirus. Masih banyak lagi misteri menyelubungi coronavirus ataupun COVID-19 ini. Apa tidaknya semasa video ini dibuat, coronavirus adalah sebuah virus yang baru, sehingga kan rawatan untuk virus ini belum lagi ditemui. Betul. Sejak kebelakangan ini banyak teori-teori pelik Adapun yang sekarang ini bukannya berkaitan ubat, yaitu cuma vaksin untuk menghentikan kemerebatan virus ada juga yang percaya ini coronavirus ini, dan untuk mematikan setakat ini untuk meruntuhkan belum ada lagi mereka. Dan yang paling banyak dikongsikan ialah teori orang-orang yang tahu tentang coronavirus pada masa lalu membuat ramalan, kononnya coronavirus akan terjadi pada masa hadapan. Bayangkan, ada ramalan tentang coronavirus dibuat 500 tahun sebelum ia terjadi. 500 tahun. Ada juga yang diramalkan di dalam siri K-drama ataupun Korean drama yang sehingga hari ini menimbulkan tanda tanya.
Ingin saya ingatkan supaya kita jangan terlalu taksub dengan ramalan-ramalan ini. Mungkin ada ramalan yang disalah erti dan mungkin ada ramalan yang kebetulan. Jalankan penyelidikan anda sendiri. Menarik hari ini, kita akan melihat orang yang meramal coronavirus sebelum ia... Sebelum saya teruskan lagi video Kopi-Kopi Go nih berkaitan dengan coronavirus. Jadi kita tonton video ini, jangan terlalu percaya, cuma kita lihat adakah apa yang dikatakan oleh Ikram ini adalah satu kebenaran ataupun sekadar kebetulan. Terjadi ramalan Nostradamus. Ramalan Nostradamus adalah seorang ahli astrologi dan ahli fizik yang hidup di Perancis pada abad ke-15 dahulu. 15 tahun. Lebih tepat lagi dari tahun 1503 sehingga 1555. Hasil kerja dia terkenal sehingga hari ini ialah sebuah buku, sehingga kan ada yang terlalu obses dengan dia dan menganggap dia adalah seorang nabi. Buku tersebut bertajuk Les Prophéties, satu buku koleksi 942 puisi yang kononnya meramal masa depan. Contohnya puisi yang meramalkan Perang Dunia, Revolusi Prancis, kematian kerabat diraja, sehingga kan ramalan Donald Trump menjadi presiden. Dan menjadi tular baru-baru ini di social media ialah ramalan yang dibuat tentang satu wabak yang akan melanda bumi, yang hari ini ramai percaya itu kononnya adalah ramalan untuk coronavirus. Puisi di dalam bahasa Inggris ini pada asalnya di dalam bahasa Perancis dan kemudian diterjemahkan di dalam bahasa Melayu supaya semua boleh faham. Puisinya berbunyi, berdekatan dua pagar di antara dua kota, akan ada satu kesakitan yang kita tidak pernah lihat. Kelaparan di dalam wabak. Orang mati disebabkan kenuli. Menangis kepada Tuhan yang tidak mati untuk mendapatkan kelegaan. Walaupun ramai yang percaya dengan ramalan Nostradamus ini, masih ramai juga yang skeptik. Berkaitan dengan ramalan si Nostradamus nih. Kita tidak pastilah masa tahun-tahun 500 tahun yang dahulu kan. Adakah ramalan beliau ni dipetik daripada contoh seperti daripada Al-Quran? Sebab dalam Al-Quran pun memang sudah dinyatakan berkaitan dengan wabak virus ni. Kita teruskan video ni ya. Ataupun tidak percaya. Ini disebabkan tiada bukti kukuh di dalam penulisan puisi tersebut yang menyebut tarikh ataupun bila wabak tersebut terjadi. Selain itu, tiada ciri-ciri coronavirus juga disebutkan. Ada yang menganggap itu hanyalah penulisan biasa yang disalah tafsirkan oleh setengah pihak yang obses dengan ramalan-ramalan Nostradamus ini. Apa tidaknya? Mungkin untuk yang zaman sekarang, siapa yang terbaca ataupun saya sendiri baru tahu berkaitan ramalan Nostradamus nih, dan saya pun tidak pernah melihat dia punya buku, cuma tadi sepintas lalu saja. Ada kemungkinan apa yang dinyatakan dalam puisi-puisi Nostradamus ataupun dalam buku Nostradamus itu hampir ada persamaan dengan kes pada tahun 2020 yaitu coronavirus, dan netizen di luar sana kebetulan mungkin juga sentiasa berkonspirasi untuk melihat ramalan ini adakah benar apa yang dikatakan oleh Nostradamus ni. Sifat yang tidak dinyatakan yang sebenar, adakah itu adalah daripada coronavirus yang dimaksudkan oleh beliau?
ada ramalan Nostradamus yang sebelum ini memang betul-betul terjadi, seperti ramalan The Great Fire of London pada tahun 1963 dan ramalan kematian John F. Kennedy. Namun begitu, itu tidak menjaminkan apa yang ditulis olehnya pasti akan menjadi kenyataan. Mungkin juga itu hanyalah satu kebetulan semata-mata ataupun maksud yang disalahartikan. Seterusnya, ramalan Bill Gates pada tahun 2015 ramalan dahulu. Bill Gates. Ini pula ialah ramalan Bill Gates masa dia memberikan ucapan di TED Talks pada salah tahun satu orang 2015 dahulu. terkaya di ucapan dunia yang bertajuk wabah dalam seterusnya kita mereka belum bentuk bersedia. zaman-zaman IT ini. Ucapan katanya semasa dia Terutamanya membesar dulu, coronavirus. ancaman yang paling digeruni oleh penduduk dunia pada masa itu ialah perang nuklear. Sekarang ni, di zaman moden ini, ancaman yang paling besar ialah virus. Katanya kalau ada benda yang akan membunuh 10 juta manusia di dekad yang akan datang, bukannya perang, tetapi sebuah virus. Today, the greatest risk of global catastrophe doesn't look like this. Instead, it looks like this. Jika seperti ini. If anything kills over Jika ada 10 sesuatu yang membunuh manusia lebih daripada 10 juta orang dalam, it's most likely ia adalah virus to be a yang sangat highly berjangkit infectious virus dan lebih teruk rather daripada than a peperangan. Menurut Bill Gates lagi, organisasi dunia banyak menghabiskan duit untuk mencipta teknologi pertahanan dari serangan nuklear, tetapi pelaburan untuk mencipta ataupun mengenal pasti cara untuk memberhentikan sesebuah epidemik belum lagi dicipta. Dan katanya lagi, kita belum bersedia untuk berhadapan dengan epidemik yang seterusnya. We've invested a huge amount in nuclear deterrence, but we've actually invested very little in a system to stop an epidemic. We're not ready for the next epidemic. Ini semua adalah ucapan dari tahun Itu 2015 ucapan yang dahulu. telah 5 tahun yang lalu dinyatakan oleh Bill sebelum Gates pada coronavirus 2015. dikenal pasti. Tujuan utama kenapa Bill Gates berucap di TED Talks adalah untuk menimbulkan kesedaran supaya kita membuat persiapan awal. Masa tu tiada orang yang kisah sebab ialah belum jadi kan. Membawa kita ke bulan Betul 10 yang ucapan pada 2015 oleh Bill Gates sebenarnya ini saya punya pandangan. Ada kemungkinan pada masa Bill Gates berucap pada 2015 itu adalah beliau sendiri tahu pada zaman ini serangan-serangan nuklear dan berkaitan dengan peperangan makin berkurangan dan disebabkan oleh terdapat undang-undang negara pada masa sekarang. Tahun 2019 ataupun bulan Oktober. bukan undang-undang negara saja, undang-undang dunia. Bila Bill Gates akan tahu yang coronavirus akan merebak dalam masa terdekat dan membunuh jutaan penduduk dunia. Dengan itu, organisasi The Johns Hopkins Center for Health Security dengan kerjasama World Economic Forum dan juga Bill dan Melinda Gates Foundation telah menganjurkan event ataupun acara yang dikenali sebagai event 201. Ini adalah satu acara latihan di mana peserta acara terdiri daripada ketua-ketua dunia ataupun ketua organisasi penting dunia, di mana mereka akan membincangkan apa yang perlu mereka lakukan kalau coronavirus ini tersebar. Siapa yang sangka beberapa bulan selepas itu, iaitu pada bulan Disember 2019, barulah coronavirus dikenal pasti dan ia disahkan menjadi sebuah epidemik oleh World Health Organization pada 12 Mac 2020. Kembali ke tahun 2020, apa yang Bill Gates cakap pada tahun 2015 dahulu menjadi kenyataan, di mana dunia memang tidak bersedia untuk menangani epidemik ini. Semasa video ini dibuat, rawatan sampai sekarang pun dia punya dengan kes rawatan semakin meningkat antivirus. dan meningkat. Apa yang digeruni oleh Bill Gates Dan kalau kita melihat dalam media-media, sama ada begitu atau tidak, ada yang tidak berjaya ramalan Bill Gates ini sehingga akan menyebabkan kematian. Kenapa? Sebab dia menggunakan simulasi untuk meramalkan apa yang terjadi. Apa yang tidak masuk akal ialah ramalan yang seterusnya, yaitu
coronavirus di dalam siri Korea 2018. Okey. Yang ini melibatkan sebuah drama Korea yang dikenali sebagai My Secret Terrace yang diterbitkan pada tahun 2018 Saya dahulu rasa kalau dan yang ini disiarkan di Netflix. Secara ringkasnya, ini adalah siri tentang seorang ejen yang di dalam misi merungkai kematian suaminya. Di satu episod, lebih tepat lagi di episod ke-10, sebuah virus merebak dengan pantas dan mereka harus... saya rasa kalau yang ini yang berkaitan dengan movie Korea ini bagi pandangan saya adalah kebetulan dan tiada kena-mengena dengan virus, dan kita sedia maklum cerita-cerita Korea, Jepun ni selalu bercerita pasal jangkitan virus ni sehingga akan boleh menjadi zombie, yang cerita-cerita yang boleh menakutkan lah. Jadi kemungkinan cerita ni kebetulan dengan apa yang disampaikan oleh mengkuarantinkan diri di pengarah rumah cerita selama ni. 14 hari. Dan virus ini dikenali sebagai Seperti ada coronavirus. kesamaan dengan coronavirus. Oh. 코로나바이러스는 평균 2일에서 14일에서 물기를 거치지만 이건 노출되는 단 5분 내에 Kebetulan pula dia punya tajuk dia punya nama virus tu. 검증을 했어요. Persoalannya, macam mana terma coronavirus ini boleh wujud pada Ya. tahun 2018 padahal ianya hanya dikenal pasti hanya pada tahun 2019. Itu Virus juga kan? ini boleh bermutasi dan lebih teruk daripada wabak MERS dan juga SARS. Menurut plot siri itu lagi, genetik asal coronavirus sebenarnya telah diubah supaya kadar kematian mereka yang dijangkiti ialah 90%, sementara kadar kematian MERS ataupun SARS hanya 20% sebelum ini. Dan coronavirus ini mempunyai tempoh inkubasi 2 sehingga 14 hari dan menyerang saluran pernafasan. Pelik, bila dialog tahun 2018 ni, apa yang terjadi di dalam siri My Secret Terrace ni menjadi kenyataan pada tahun 2020. Dengan itu, wujudlah teori ganjil yang kononnya pengarah siri tersebut, Park Sang-hoon dan penulis Oh Ji-young kononnya boleh meramal masa hadapan ataupun mereka memang tahu apa yang akan terjadi pada masa hadapan. Begitu juga ada yang menganggap ini hanyalah pesanan subliminal mereka kepada orang awam. Namun begitu realitinya, coronavirus bukanlah sesuatu yang baru. Coronavirus adalah jenis keluarga virus yang telah ditemui sejak dari tahun 2000. Saya rasa ini adalah kebetulan. Dan kalaupun virus ni salah satu konspirasi lah orang-orang, mungkin orang-orang terkaya kan mau kumpul duit ini, mungkinlah, saya tidak menuduh. Dorang kemungkinan lah yang mereka bentuk virus ni, seandainya ada yang tidak bertanggung jawab merebak supaya ia menjadi salah satu virus dianggap sebagai penyakit. Mereka mengambil tema daripada cerita yang dikeluarkan oleh Korea ni. Kemungkinan juga lah. Dua lagi. Dan ia pula terbahagi kepada beberapa jenis termasuk SARS, MERS dan yang terbaru ialah COVID-19. Itulah sebab kenapa terma coronavirus digunakan di dalam dialog siri tersebut, dan ia tidak semestinya merujuk kepada COVID-19 yang baru sahaja ditemui pada bulan Disember 2019. Itu dia 3 ramalan yang telah dibuat sebelum coronavirus dikenal pasti lagi. Apa pula pendapat anda tentang ramalan-ramalan ini? Adakah ia sebuah kebetulan ataupun memang orang-orang yang meramal virus-virus ini tahu apa yang akan terjadi? Mungkin ada ramalan-ramalan lain yang saya terlepas ataupun maklumat-maklumat yang saya terlepas di dalam video ini. Bolehlah kongsikan maklumat-maklumat tersebut di ruangan komen di bawah. Kalau anda rasa video ini menarik dan bermanfaat, pastikan anda like dan share. Kepada yang belum subscribe, pastikan anda subscribe. Akan lebih banyak lagi episode. Jangan lupa subscribe pada setiap hari. Dan kalau anda mahu saya merungkai topik-topik tertentu, tinggalkan juga cadangan anda di ruangan komen di bawah. Apapun, akan lebih banyak lagi episod menarik di Motaik pada setiap hari. Saya jumpa anda di episod yang seterusnya. Gubi Gubi Go, menarik setiap hari.
So itulah diantara yang berlaku pada tahun 2020, dan sebenarnya kita antara percaya sama tidak, adakah virus ini adalah direka-reka ataupun memang penyakit yang dahulu kemerebakan daripada sejenis haiwan di Wuhan. Jadi kalau kita lihat pada tahun bermulanya coronavirus, yaitu di Wuhan, China, yang video-video yang disampaikan dalam berita-berita seperti orang-orang Cina di Wuhan yang kena virus tuh, semasa mereka dalam melakukan aktiviti harian ataupun jalan di bandar-bandar Wuhan, tiba-tiba jatuh dan rebah. Jadi apabila virus itu sampai di Malaysia dan negara-negara luar, yang kita nampak di Malaysia lah, saya sendiri tidak pernah nampak orang yang kena COVID-19 ini tiba-tiba jatuh di mana-mana tempat ketika berjalan. Jadi seperti benda itu seperti sengaja diwujudkan lah, seperti sengaja diwujudkan. Jadi itulah, susah mau dipercayai sama adakah coronavirus ini diwujudkan adalah untuk bertujuan untuk mencari keuntungan tertentu daripada orang-orang elit, orang-orang kaya dunia lah. Kita tidak pasti. Tapi seandainya coronavirus ini atau COVID-19 ini adalah virus yang betul-betul wujud, yang Allah Subhanahu wa taala wujudkan untuk kita bermuhasabah diri. Jadi kita sendiri maklum dalam Al-Quran pun ada dinyatakan, dan saya tidak pasti, bukan tidak pasti, saya tidak tahu dia punya ayat itu, tapi saya tahu ada dalam Al-Quran lah, menyatakan wabak ini salah satu ujian kepada kita untuk supaya kita beringat kembali kepada tuntutan agama dan kembali kepada ajaran Allah Subhanahu wa taala. Jadi terpulang untuk masing-masing lah untuk meramal sama ada virus ini ataupun virus ini sengaja diwujudkan ataupun memang ia adalah satu penyakit ataupun jangkitan yang berjangkit dalam dunia modern ini, yaitu tahun 2020, yaitu tahun kegemilangan negara kita Malaysia. Tapi apa yang jadi tidak terjadi disebabkan oleh kawan-kawan di luar sana sendiri tahulah, pergulakan politik apa semua ni salah satu juga membantu kemajuan dalam negara kita. Jadi saya tidak mengulas panjang-panjangnya berkaitan dengan politik ini, sebab saya bukan orang politik. Cuma di tengah-tengah jangkitan yaitu coronavirus ini, yaitu malapetaka yang melanda negara kita, dan pada masa sama negara kita bergolak juga berkaitan dengan pentadbiran kerajaan yang tidak menetap, dan kita berharap lah, dan saya pun sendiri berharap agar tahun
2021 ini adalah sebagai pengakhir, dan kita akan hidup seperti biasa, bukan lagi hidup seperti pada tahun 2020 yang begitu menduka citakanlah, sebab ramai yang terkesan seperti kena buang kerja lah apa, ada yang kena penyakit. Jadi sehingga akan meruntuhkan ekonomi keluarga. Jadi itu sahaja video yang saya tonton bersama anda dalam channel Mantap TV, yaitu berkaitan dengan video ramalan coronavirus ini adakah wujud ataupun tidak, ataupun adakah ia kebetulan. Jadi tuan-tuan sendirilah menilai adakah yang disampaikan oleh channel Kopi Go ni berkaitan 100% dengan COVID-19 ini ataupun tidak. Itu terpulang kepada penilaian anda sendiri, dan penilaian saya sendiri pula. Saya tidak pasti sama adakah ia direka ataupun secara kebetulan. Jadi itu saja video daripada saya. Akhir kata, sebelum saya mengundur diri pada video yang terakhir untuk 2020, saya mengharapkan agar kita semua diberi kesihatan dan kebahagiaan, dan juga dapat memajukan kerjaya yang telah dibinasakan oleh si COVID-19 pada tahun 2020, dan semoga 2021 kita beroleh kemenangan. Itu sahaja daripada saya, dan sebelum saya mengundurkan diri, jangan lupa subscribe channel Mantap TV untuk saya lebih bersemangat membuat video-video seterusnya. Dan jumpa saya untuk tahun 2021. Terima kasih.